Sekurang-kurangnya seramai 250 hingga 300 gelandangan menerima makanan percuma daripada Majlis Ugama Islam dan Adat Besar Melayu Pahang Muib setiap hari di Kuantan. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Baitul Mal dan Operasi Muib, Dr. Asmadi Abdul Rahman berkata, agihan dilakukan di dua lokasi iaitu Jalan Datuk Wong Ah Jang dan Jalan Pasar Besar Kuantan. Asmadi berkata Muib menyediakan peruntukan RM20,000 bagi menyediakan makanan percuma kepada gelandangan dan kumpulan terbabit. Makanan diagihkan tanpa mengira kaum dan agama. Di kawasan Kuantan ini, kami menyediakan sedikit makanan asasi kepada mereka untuk sebagai bantuan. COVID ni, diorang hilang pekerjaan dan sebagainya, Majlis Ugama sediakan sedikit makanan untuk kelangsungan hidup mereka, dan kita berharap banyak lagi agensi akan turut membantu Majlis Ugama dalam meringankan bebanan golongan-golongan seperti ini yang berada di sekitar Kuantan.